around the dollar. Thank you.
Tapos ako. Sampai cerok pinggir ni. Nah. Gitu lah.
Chân anh sâu lắm. Cái sâu là anh đấy với thì em em ăn là một tỷ mày
Wait, my game. My game, how'd you gain? Japonaza. Hey, quick, man. Oh, who you put in? Oh, ne. อันนั้นเราต้องรองคานเลย Mula kromi mui. Hah? Mula kromi mui. Aran amo abijat. Pada apa tu kita bapaknya bicara aran balau, ya aran lu ojo, pada tu nak kelar aran dalam. Adio. Asal kelar aran deh. Kamu ni jemu ni amu ya aran bin. Sudah kau pun dalam. Mim. Sudah, belum pun. Aku bilang lebih marah.
Thank you.
vừa đây. Entrando Ahora no me voy a entrar.